Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini saya cari mata kerbau tepi pantai time air surut. Okey, lanjut. Ini potensi ya tu. Oh, ada. Ses jering. Apa namanya? Mata kerbau. Mana beli mata kerbau? Oh, betul-betul ses mata kerbau. Ada pun yang besar. Nampak. Oh, ses jering. Ngumpul kat sini. Dalam ni dia. Terlepas lah. Tahan ni. Bukui je. Korek. Korek dalam. Tertinggal. Saiz idaman. Mantap. Dah. Saya ambil. Saya ambil. Belum. Lihat dulu lah.
Wih, banyak. Dua orang. Itu pun dah lenguh dah. Sakit pahanya. Monster. Oh, tengok dia. Monster. Lima jari. Monster. Lima jari. Oh, ada juga hampir-hampir monster ni. Empat jari. Oh, monster. Bukan monster, babun. Dia belum monster. Monster besar. Cik, cik tinggal. Boleh tahan. Penuh. Penuh lah. Okey, ni hasil hasil cari mata kerbau hari ni. Lebih kurang berkilo. Right. Okay, sampai sini je lah videonya.